Pada tahun 1980-an, penduduk di kawasan berhampiran Bukit Merah mengalami musibah yang sangat dahsyat yang tak pernah mereka bayangkan. Tiga kes leukemia kanak-kanak dikesan dalam enam bulan, 42 kali ganda lagi tinggi daripada rekod purata kebangsaan. Nisbah tinggi kanak-kanak didapati mengalami keracunan plumbum. Bayi yang baru lahir menghidapi pelbagai masalah neurologi dan beberapa daripadanya menghidap kes barah otak. Kadar keguguran, kematian bayi dalam kandungan serta kematian bayi setelah kelahiran adalah lima kali ganda lagi tinggi daripada rekod kurator kebangsaan. Punca penyakit-penyakit ini bukanlah misteri. Ia malah diketahui dan ditentang selama bertahun-tahun. Semuanya berpunca daripada sisa pemproses bahan radioaktif oleh kilang milikan syarikat Jepun, Mitsubishi Kasei yang sekarang dikenali sebagai Mitsubishi Chemical. Ini adalah skandal radioaktif terbesar dalam sejarah negara. Ini adalah detik seakan Chernobyl di Malaysia. Ini adalah insiden radioaktif Bukit Merah 1982. Pada tahun 1960-an, negara Jepun mengalami siri sini kemusnahan alam dan kehilangan nyawa berpunca daripada aktiviti pelobongan dan kimia yang tamak dan tidak bertanggungjawab. Hasil daripada kemarahan rakyat Jepun, polisi pemeliharaan alam sekitar diperketatkan terutama bagi aktiviti kilang yang menghasil dan mengendalikan sisa radioaktif. Orang Jepun tak nak sisa radioaktif yang bahaya dibuang di tanah air mereka. Yalah, Betul lah tu sangat-sangat logik. Peraturan baru ini bagaimanapun telah menyusahkan dan merugikan syarikat dan kilang-kilang industri pemproses nadir bumi Jepun. Apatah lagi permintaan terhadap nadir bumi ini memang sangat-sangat tinggi. Ia diperlukan untuk hasilkan komputer, laser, magnet, kaset, film X-ray, peti ais. Nak katanya dunia moden digerakkan oleh pelombongan dan pemprosesan nadir bumi. Jadi tak kisah apa Kosnya industri mesti kena memproses juga bahan-bahan bahaya ni pada skala besar. Untungnya terlalu besar untuk syarikat untuk negara. Malah negara maju macam Jepun sangat-sangat perlukan hasil daripada industri ni kalau dia orang nak kekal hidup macam negara moden. Eja, jadi, Ejajajajajaj... jadi, jom kita fikir kalau kita tak boleh buat di negara sendiri, solusinya adalah kita buatlah di negara lain di negara dunia ketiga yang rakyat dia tak apa nak kisah sangat pasal pencemaran alam sekitar kan? Jadi itulah latar belakang pembukaan kilang memproses unsur nadi bumi di Bukit Merah dengan pemilikan sebanyak 35%. Mitsubishi Chemical Industry adalah peneraju hala tuju dan operasi syarikat. Apa yang syarikat pemprosesan nadir bumi itu buat dan kenapa dia sangat bahaya? Unsur nadir bumi adalah satu kumpulan bahan mentah yang kompleks terdiri dari daripada Ytterium dan Lanthanide. Ia diekstrasikan daripada Monazite yang dikandung dalam timah. Dan Malaysia sememangnya negara yang kaya dengan timah. Unsur nadir bumi ini adalah elemen yang sangat versatile dan diperlukan dalam penghasilan teknologi elektronik, elektrik, optik dan perubatan. Tapi kelebihan ini semua datang dengan ancaman besar terhadap alam sekitar dan nyawa. Pertama, monazite itu sendiri mengandungi bahan radioaktif. Kemudian bila bahan ini diproses, ia menghasilkan sisa radioaktif, antaranya thorium, yang bila dia meletus dia menjadi gas radon yang boleh merosakkan sel dan tisu manusia. Thorium ni pula boleh terurai lagi kepada elemen-elemen yang boleh merosakkan DNA kita. Okey, memang patutlah orang Jepun risau bila semua ni dibuat di tempat dia orang hidup kan. Tapi kali ni nak buat dekat negara lain, negara kita yang beribu-ribu batu jauhnya. Um, tapi tak apa lah kan. Asalkan sisa-sisa radioaktif, sisa pencemaran tu semua dijaga, dikendali, dilupuskan dengan baik, patutnya tak ada masalah. Selamat! Apa lagi diorang ini adalah syarikat multinasional datang daripada negara yang maju yang terkenal dengan etika dan disiplin mesti diorang akan buat dengan baik Unfortunately no Sejak Asia Rare Earth mula beroperasi di Bukit Merah, penduduk-penduduk di kawasan terdekat antaranya Pekan Papan mula menghidu bau yang tak sedap dan asap daripada kilang. Mereka jadi susah bernafas dan batuk-batuk. Dua tahun kemudian, mereka mendapati rupanya thorium hydroxide dibawa oleh trak dan dibuang di papai. Sisa-sisa radioaktif juga didapati cuma disumbat dalam beg plastik ke dalam tasik belakang kilang mencemarkan saliran setempat. Dan bila korang dengar bahawa ada sisa radioaktif dalam air dalam saliran yang korang dok guna, itu rasanya antara berita Yang paling mengerutkan korang Boleh dengar. Sebenarnya Selain daripada bahan-bahan radioaktif Ada satu lagi bahan Yang sangat-sangat bahaya Yang dibuang masuk dalam saliran yang Bakal menjadi ancaman Terbesar alam kita Benda ni bukan kilang-kilang industri Yang banyak buang tapi Masyarakat iaitu Ubat-ubatan lama Bila kita buang ubat-ubatan lama Antibiotik yang tak habis masuk dalam saliran kumbahan kita flush masuk dalam toilet ia sebenarnya boleh hasilkan bakteria super power yang kebal dengan segala macam antibiotik pada masa depan kita dijangka bakal berdepan dengan jangkitan-jangkitan bakteria yang langsung tak ada ubat malah dia dijangka boleh membunuh 10 juta orang setahun pada tahun 2050 anggaran oleh WHO. Jadi pada 1 hingga 2 November ini bersempena dengan Hari Ahli Farmasi Sedunia, jom datang ke Wangsa Walk Mall Kuala Lumpur. Ada banyak aktiviti seperti saringan kesihatan, kaunseling ubat-ubatan dan anda boleh bawa ubat-ubatan lama anda untuk dilupuskan. Setelah penduduk tempatan tahu bahawa nyawa mereka sedang diperjudikan dan sedang dikorbankan untuk keuntungan syarikat konglomerat multinasional, mereka bangkit mempantah dan memprotes. Beribu-ribu penduduk papan dan pekan berhampiran menandatangani petisyen kepada Menteri Besar Perak Kementerian Kerajaan dan Perdana Menteri diikuti oleh siri-siri demonstrasi. Pertempuran undang-undang berlaku antara penduduk kawasan pekan setempat dengan pihak kilang. Pihak kilang dah pasti menafikanlah bahawa diorang ni menghasilkan apa-apa pencemaran. Diorang kata bahawa mereka mengikut prosedur dan semuanya selamat. Jawatan kuasa tindakan Bukit Merah kemudian ditubuh dan mereka menjemput pakar-pakar luar dari Britain, PBB, Amerika dan Jepun untuk membuat penelitian bebas. Mereka mendapati bahawa pembuangan sisa oleh pihak kilang sememangnya berbahaya dan prosedur keselamatan kilang uberupanya lekeh. Longkang-longkang diorang tu nipis dan banyak retak. Profesor Sadao Ichikawa mendedahkan tahap radiasi kilang adalah lagi tinggi daripada tahap yang selamat. Setelah pertempuran mahkamah yang panjang antara rakyat setempat dengan pihak syarikat konglomerat, ditambah dengan desakan daripada pihak antarabangsa, akhirnya penduduk tempatan menang kes tersebut apabila pihak Asia Raya Sendirian Berhad mengumumkan penutupan kesan daripada insiden Bukit Merah ini adalah sangat besar kepada pengalaman negara berhadapan dengan apa-apa aktiviti yang melibatkan bahan radioaktif. Satunya, dia tunjuk kepada kita bahawa rakyat-rakyat yang kecil yang mungkin dianggap lemah apabila bersatu padu boleh menundukkan entiti gergasi multinasional. Keduanya, negara menjadi lebih sensitif dan cakna terhadap sebarang perancangan dan aktiviti melibatkan bahan radioaktif dan radiasi inilah antara punca utama penolakan terhadap Linus, kilang dari Australia yang juga mahu memproses unsur nadir bumi kali ini di Kuantan dan insiden Bukit Merah ini juga adalah penyumbang sentimen utama kenapa kita masih belum ada kilang memproses tenaga nuklear di Malaysia sampai sekarang boleh rujuk video aja sebelum ini jadi itulah sedikit sebanyak penerokaan kita kepada satu titik hitam yang besar dalam sejarah negara kita insiden Bukit Merah 1982 apa pandangan anda tulis di bahagian komen kita jumpa lagi dalam video aja yang akan Datang macam biasa dan kalau anda menyokong uh, saluran ajar anda boleh pertimbangkan untuk menjadi ajarian tekan butang support dan join sangat-sangat membantu. Assalamualaikum.